Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Kak Noh dan salam sejahtera. Hari ini Kak Noh kongsi satu resipi yang membuat buat cecahan untuk tose yang Kak Noh tose pula dah. Idli yang Kak Noh guna tu kan Kak Noh ada kuah dia kan. Kuah dia tu Kak Noh buat kari kentang. Simple sangat-sangat kawan-kawan, sangat tapi sangat-sangat sedap. Mungkin orang kata tak sesuai untuk idli, bagi Kak Noh sesuai saja. Okey, sebab dia kari kentang kan. Kita kalau nak kari ayam oh boleh, tapi Kak Noh buat yang simple, yang ada kat rumah. Kalau misalnya kita dah tak ada stok yang lain, ada kentang buat kari macam tu, percayalah kawan-kawan, sangat-sangat sedap, simple dan mudah. Mari kita tengok bahan dan cara masaknya. Kawan-kawan, ini ialah bahan-bahan untuk buat kari kentang. Kari kentang saja kawan-kawan, kari kentang kosong saja. Ini Kak Noh nak buat cecahan untuk idli. Apa pun tose ke apa ke, ini macam kira macam kuah lah untuk cecahan. Apa saja, idli ke, tose ke, apa pun, ia akan sedap. Untuk makan dengan roti canai pun sedap, okey. Ini simple saja bahan dia. Kita ada 3 biji kentang yang telah Kak Noh rebus dan Kak Noh kupas kulitnya. Kak Noh ada 2 biji cili merah. Cili kering Kak Noh tak ada, sepatutnya cili kering tak ada, jadi Kak Noh guna cili merah. Daun kari 3 tangkai, 4 ulas bawang putih, 1/2 inci halia, 3 biji bawang merah besar, itu saja. Ni kari dia bukan pekat-pekat tau, light-light je. 1 sudu cili kering, serbuk cili, 1 sudu serbuk kari daging, 1 sudu kecil kunyit dan sedikit halba campur. Itu saja kawan-kawan. Garam secukupnya, terserah pada kawan-kawan. Simple dengan mudah saja untuk buat kuah cecahan apapun. Okey, kita buat kari kentang gitu-gitu je lah. Okey, walaupun gitu-gitu, selalunya resepi yang simple ni dia sedap kawan-kawan. Nak buat cecah lempeng ke, kawan-kawan nak letak daging pun boleh. Tapi disebabkan ini kentang, boleh letak ikan bilis kalau nak, ya. Ikan bilis sikit lah bagi rasa ke, boleh. Kalau yang vegetarian, kosong je lah. Dia makan tak makan daging kan. Sedap kan kawan buat cecahan. Nampak je simple tapi sedap. Nanti ada resipi idli lagi kan. Nanti kan up isteri pula dah. Resipi yang kari idli insyaAllah. Okay. Ni kita chop dulu. Ni chop kering saja, kasar-kasar gitu ya. Okay kawan-kawan, ni dah siap. Jom kita masak kari kentang kita. Okey kawan-kawan, kita letakkan serbuk halba campur. Ni akar daun ketumbar ya, kerana nak bagi wangi lagi. Kita bagi garam sekejap. Bagi dia meletak-letak dulu, baru seronok masak. Okey, kita masukkan yang dah kita pisah tadi. Tapi kalau cakap kawan-kawan nak bagi rasa, boleh letak kambilis ke, udang kering ke kan. Apa-apa saja yang kawan-kawan rasa munasabah kawan nak letak, boleh. Lagi boleh dimakan. Ni kita tumis dulu. Bagi dia betul wangi dulu ya kawan-kawan. Okey kawan-kawan, ni dah wangi-wangian ni. Kita masukkan air secukupnya ya. Air yang tak perlu banyak dulu mula-mula, sebab kita nak bagi masak ni mendidih air ni, sebab kita nak letak rempah supaya dia tak rasa mentah rempah ya. Okey kawan-kawan, ni daun serbuk kunyit, serbuk cili dengan serbuk kari. Jadi, ini bukan kari yang pekat ya kawan-kawan. Dia kari light-light gitu je. Sebab kita nak buat cecahan ya. Makan apa pun boleh, roti pun boleh. Kan, kita kadang lauk nak yang full kan. Ini lauk simple je. Makan dengan nasi, goreng ikan, dah buat kuah. Dia kena kuah banyak baru sedap. Kita buat kuah kan. Okey. Kita letak garam ya secukupnya. Rasa gula jika mahu ikut selera kawan-kawan ya. Ni kita tunggu rempah dia masak dulu. Baru kita akan letak lagi air untuk kali yang kedua ya. Kawan-kawan lupa tomato sebiji. Lupa
tomato kawan-kawan. Tadi ada tadi masuk tomato. Ini kita masak lagi sampai tomato kita agak sedikit lembut ya. Terlupa kawan-kawan. Okey kawan-kawan, nampak ni dah lembut. Timun timun pula. Tomato kita pun dah mula hancur. Kita letak air lagi ya. Secukupnya saja tak, sebab kentang ni Kak Nun dah rebus. Dia bila masak dia akan memekatkan kuah. Jadi Kak Nun letak lebih sedikit air lah, sebab nanti lama-lama dia akan pekat tau kuah. Okey. Okey, ni kita tunggu dia mendidih lagi baru kita letak kentang. Kawan-kawan, dah mendidih kan? Ini kentang kita buat macam ni je. Okey, kita ramas gini. Kita tak perlu nak apa? Tak payah potong-potong. Kita ramas gini. Kalau kawan-kawan rasa, eh Kak Nun ni tak ikut resipi dia memang macam ni. Kita ramas je. Kalau nak potong dadu silakan. Tapi jangan ramas yang halus ya. Ramas besar-besar. Okey? Okey kawan-kawan. Kita ramas besar-besar macam ni. Kalau kawan-kawan nak tahu macam tu cara dia buat kari kentang. Nampak tak? Dia ketul-ketul gini. Kita tak perlu nak potong dadu-dadu. Kita ramas ni kan macam-macam bentuk ada. Ini yang kita jadikan kuah cecahan. Untuk roti canai, untuk roti. Kalau kawan-kawan letak ayam pun boleh. Ayam tu kawan-kawan cincang dulu. Masak macam ni. Ataupun kita kisar kasar. Buat macam ni. Kawan-kawan percayalah. Ia sangat-sangat sedap. Okay, ni kita tunggu sekejap lagi. Ingat, macam Kak Nun cakap, kuah kawan-kawan kena letak banyak. Sebab ini kentang, dia akan menyebabkan kuah terpekat. Jadi kawan-kawan kalau nak kuah banyak, kawan-kawan letaklah air banyak sikit. Okay, kita tunggu sekejap lagi. Dia akan masak lah. Alhamdulillah kawan-kawan, ni dah Kak Nun pekat macam ni je ya. Kak Nun biarkan dia berkuah banyak. Nanti nak buat cecahan tu senang. Okay, simple-simple dan mudah. Kita tutup api dan tabur daun ketumbar. Okey, dah siap. Dah boleh kita hidang. Alhamdulillah. Kawan-kawan dah siap. Tabur lagi. Belum ketumbar kita. Kawan-kawan tengok. Kari kentang. Untuk cecahan apa pun. Roti canai boleh. Apa pun boleh. Idli pun boleh. Apa pun boleh. Roti pun boleh. Nasi pun boleh. Kawan-kawan. Okey, resipi senang dan mudah. Jangan kata tak ada lauk kita nak masak. Macam ni pun sedap. Okey, letaklah sikit ikan bilis ke, udang kering ke, bagi ada rasa lagi. Daging atau ayam, apalah lagi. Okey, resipi senang dan mudah. Jangan lupa like, komen, share and subscribe. Dan terus sokong Kak Nun. Jangan lupa tekan loceng agar kawan-kawan mendapat video yang terbaru dari Kak Nun. Salam sayang dari Kak Nun. Assalamualaikum. Selamat mencuba.